sleeping lagi ngayuk. Ada sleeping lagi. Jadi macam ni bila tolong. Mana? Tolong. Jadi macam ni, macam ni. Okay, okay, tolong please, please. Okay, senyum. Okay. Sebenarnya pada hari ini Mira dimaklumkan ada majlis berinai salah seorang admin mereka LFC. Kata ada preparation semua lepas kat kongkot semua. Mira betul-betul percaya. Tiba-tiba surprise. Mira kan dah habis prank kan, dah last surprise masa sampai. Kita tengok betul-betul lagi kena prank. Rasa terharu sangat sebab ini pertama kali Mira sambut semeriah macam ni. Jadi Mira rasa macam sangat bersyukur lah. Meletak tak berhenti Mira?